there, bro. Can you? You are divided. Wow. You want to play? Let's play. Head in. Okay, good. Okay, okay. One enemy remaining. Kiri, kiri. Woohoo! I. This play the game. Long bang, long am I bang. Hookah. One down. No one who runs. Hookah. I planted. Belakang, belakang, belakang. Bukarin aku. Nice. Bapak ah, the heck. Pak saya tinggalkan sofa tu sana. Ada lagi kan? Oh, ini bukan apa. Terbang, ulti terbang. Terbang. Boom. Kena. Terbang je. One enemy remaining. Oh. Spike down A. Cakap ada ulti. Dia ada ulti tadi. Still ada. Masih. Tu tadi kan. Ini benda. Waduh. Cikgu ada cerita dah ni. Tembak aku juga. Kalau ada ulti. Dia tu happen. Aku main. Jadi kita sial dulu lah. Lawan aku. Woohoo! Woohoo! GG! Kita sini dapat. Ah, menang pun. Reported this. Terima kasih banyak-banyak. Selamat. Gini. Gini. Haziq. Arrange. Ha, kau cakap apa tadi? Kau bunyi macam nak left game ke? Nak derange. Terima kasih banyak-banyak. Selamat. Itulah. Salah tu, cik. Patutnya selamat, thanks. Selamat. Salah aku, cik. Haziq. Haziq lah. Bila masa aku sebab cik. Nice one. Aduh, eh. Aku dah record, nanti kita dengar balik dia. Dua dekat atas, Enemy spotted B. The hunt begins. Perahu je. Dua. Fuck lah, kantor lah. Seconds left. Alamak. Dah hidup KJ dia. Aku dah gantung. Aku dekat B. Okay, tower clear. Tower clear. Wait, 140. Oh, 1 HP, 1 HP. Oh, cikgu nak add ni. Ish. Cikgu 1 HP. Kanan cikgu, kanan cikgu. Sorry cikgu, sorry cikgu. Report. Dah ada muncul depan aku, takkan aku nak diam kan? Dengan Rina ni kan. Kau nak cari lagi dulu. Ya ada. Mai yo. Oh, boleh lah. Tak masuk tu cikgu. Wei, ada lagi. Spike down A. Wei, arena. Nah, cikgu. Okey. One enemy remaining. Okey. Oh, dekat window. Eh, double dos. Papa. P eh, pakai operator. Okey.
Dia masuk side, dia masuk side. Tak masuk. Tak masuk, dia nak masuk. Aduh. Oh ni, arcade, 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 arcade. Belakang, under, under dia seorang, under dia seorang. Oh, kau ajar betul lah dia punya bridge. Dalam, dalam event ni. You want to play? Let's play. Dari dekat C eh, chamber tu. Eh boleh, tak boleh korang dah masuk lah. Baik, baik, baik. Ayolah. Alamak. Eh, dekat mana weh? Kau ada TP kat situ ke? Tak pernah kata. Ya Allah. Sudah lah cikgu. Dia TP kat situ ke? Celaka dia. Ah, is, is. Ini. Thank you. Garak, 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 garak. Si, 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 si. Si. 10 seconds left. Oh, cikgu. Now. Defenders win.